So guys, kembali dengan saya Logo X. So kita akan main game ini. Takutnya. Saya akan main dengan adik saya. Okay. Okay, itu. Kampung Game by Rifly Entertainment. Intronya dah takut. Baru je intro. Aduhai. Find a key to enter the main house. Okay, jom. Apa ini? Di tanah. Ada key. Jangan lah, tolonglah. Takut. Naik kita? Aduh, hai. Eh, apa ni? Oh, key dia je. Alah. Kita pun tak apa. Jom. Boleh pun. Ya. Janganlah tutup. Ya apa ni? Usus tangan? Haha. Usus tangan. Ni betul-betul kampung ni. Okay, tak nak. Terlalu takut. Okay, jom. Ni apa ni? Tak ada apa-apa? Okay, jom. Oh, ni tempat letak. Okay. Laptop. Was it good? And now what's the thing? Okay. Pick up. Set up the CCTV at the outdoor garage. Okay. Jom. Mana garaj tadi? Sana kan? Oh, ini. Itu? Saya touch TV. Oh, ini lagi. Ke sini. That's the CCTV view. Udah. Okay. Di mana? Apa kena buat? Sekejap, kau kena ambil laptop dulu. Oh.
Cena? Oke. Ambil kan? Ada agak dah. Kenapa lah? Jom. Kita kena letak kat mana? Sini? Tak tahu. Oh, ini. Ah. Yes. Allah, Allah, apa tu? Mana, mana? Tolong, tolong. Ah, nak pergi tak boleh. Mana tak boleh? Kita dah bisa lah. Jom. Eh. Oh. Hah? Mana Jana? Sini. Ada apa? Yes. Okay, so sekarang. Yuk. Mana? Ni ke? Tak ada. Jom. Tak ada. Macam mana? Sini, sini tak boleh. Oh, apa tu? Wah! Hantu kuntilanak ke? Hai? Hilang. Jangan keluar. Okay, yes. Jom. Okay, tarik dah. Tak nak ah. Ni apa ni? Jambatan sungai di skin kosong. Di rumah. Jangan okay, hakim. Hello. Ini adalah bukan setiap yang pernah kasih berbagi kerumah.
Iya, ini apa? Ya tadi dah. Oke, jom lah. Lagi ikut jalan. Jom, Mina. Ah, sini lah. Ikut jalan. Lagi Mina takut. Oh. Alahai jal. Ah, inilah. Right is always right. Left. Salah. Oh. Tore tore. Tore tore. Ya kan. Ah, right is always right. Alamak. Right, right is always right. Okay, okay. Left. Alamak. Sini. Tanah je tak boleh hati mah. Tak apa. Hmm? Oh. Okey, tadi. Okey, jom. Jalan. Right is always right, right? Right is always right, yeah. What is this house? I don't know. Sekejap, nanti aja. Oh! Jom, Wee. Jom, Wee. Tak boleh. Baik, dia kata wood plank. Tak apa-apa. Kita masuk dulu rumah. Okay, ni. Alamak. Ni ada benda. Okay, tak nak? Kita masuk sini dulu. Sebelum tu kita tutup. Abang. Sekejap. Tutuplah. Macam mana sini? Tidak apa? Okey, tidak. Sekejap ni. Oh. No, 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 no. No. Oh, tutup. Tak apa. Jom. Apa ni? Apa ni? Ni ada apa ni? Apa? Salam. Ni ada kayu untuk ambil. Ha, boleh pun. Sana sikit.
끼려 좀, 시리. 선생님. 알라 하이 보충라기. 봐봐. 하나. 이다. 아르타피. 오케이 좀. 보충도 못한데 쓸까지. 그럼 말래. 봐봐. 보충 보충. 또 보충. 저 언제나 이 tempat tadi kan? 지금 mana sini? Sini kan? Sini. 엄마. 저거 아빠는 I'm scared. 에이, 어디? 엄마 살 jalan. Possibly. 아, 보지. 보정. 아빠 kita lalu sini. Sini pun tak boleh. Cepat jalan. Okey lah. Sini lah. Sini. Eh, sini ada pocong. Eh, mana ada pocong? Sini. Ni dah. Haa ni tak ada gimana ni lah. Alamak. Haa. Ni. Okey dah. Tentu mai. Right is always right. Okay, jom. Di rumah ini cantik. Okay. Ini tak ada apa-apa. Okay, jom. Sini. Alah. Okay. No! No! Masuk rumah sini. Cuma. Alamak, dia teleport. Ni apa? Lari, takut. No! No! Nah. Okay. Tak apa. Dia. Sini. Kita ke depan lagi. What? Jom. Take a picture. It's under him. Sini belakang ni. Okay. Alamak. Sini.
jalan jalan gua tajam kacau sini. Okey, kalau saya mati, video end. Okey. Jom. Takut. Allah, ada tuyul. Ini apa? Pergi rumah yang tadi. Mana? Alah, dia jalan sendiri boleh tak? Takut dah jalan. Alamak. Ya, Kijana dah mati, tapi dia masih... Kijana! Sekejap. Sekejap ya, saya nak fikir. Kenapa? Ada banyak key. Okay, tak apalah. Tadi kita tak payah fikir. Kita macam mana? Okey, lag. Gua tajam. Tajam. Oh, sini. Tak tahu lah. Jom kita pergi jalan lagi. Sekejap. Tanya ada benda. Kenapa ada suara kau? Tak apa, jom kita turun. Sekejap, lalu tepi. Tolong! Jana! Okey. Dah hilang. Tak apa, jom. Dalam rumah tu. Jom. No! Jom. Itu je. Oh. Key. Ada banyak key. Tak apa, jom kita tinggalkan dia.
ini kan tadi kita lu sini. Sini skip. Cina. Ya. No, bejana. Ya, ini. Baik. Baik pula. Kejap. Hindari kan, okey, jom sini. Sini. Mana pocong? Ni sini. Alamak, jalan sungai di skin 2 lagi. Okey dah. Alah, ada jalan lagi ke? Alamak. Ah, okey. Ah, okey. Lag saja, lag. Tumbang. Tak apa. Selamat. Jauhnya jalannya. Apa? Saya rasa mesti ada jumpscare ni. Tengah sakit. Ah. Okay, jom. Oh. Seriously? Tak apa. Nana, tak nak buka TV. Dia nanti, nanti. Sini. Sini. Lari. Apa benda tadi, bang? Tak tahu. Kita pun tak nak tadi. Kita pun tak main dia. Jom. Okay, ni ada jalan. Tak apa. Selamat. Jauhnya. Okay, ni pun. Cuba. Lah. Oh, pocong. Oh, pocong.
Opo? Opo? Pokon. Pokon. Cepet. Itu pencana. Jaga rajamnya lah. Sejak ni kosong. Nampak lagi pencana. Okey, tengok jap, check. Berapa minit dah? 30 minit. Okay, I think I'm done with this game. Okay. See you later. Wih, dia terbang. Mana? Wih, tiba. Okay, bye guys. Bye.